بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. أما بعد، الحمد لله muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, sama-sama kita melafazkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi ini kita dapat sama-sama melaksanakan satu tuntutan, iaitu solat subuh berjemaah. Tentu semua solat subuh di mana yang kita selalu bincang, dia adalah solat yang kalau banding dengan solat-solat lain, dia adalah masyakkah dia lebih, susah dia lebih kalau banding dengan solat-solat lain. Walau macam mana sekalipun, tuan-tuan semua, Allah Ta'ala sangat-sangat menghargai orang yang boleh bangun solat subuh, apatah lagi solat berjemaah. Dalam satu riwayat yang menggambarkan bagaimana satu penghargaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada orang solat subuh, bagaimana yang disebut oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, "Man sallal bardain dakhala al-jannah." Siapa-siapa yang solat dua tempat sejuk, iaitu solat asar dan solat subuh, dakhala al-jannah, dia akan masuk syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ada riwayat mengatakan sekali-kali tidak akan masuk neraka orang yang solat subuh. Itulah tuan-tuan semua di antara kelebihan ataupun penghargaan yang cukup besar yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala bagi kepada orang yang sangat mujahadah bangun solat subuh. Apatah lagi sebenarnya saya sebut tadilah, kita boleh bergerak berjalan ke rumah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Untuk pagi ini insya-Allah saya nak bincang tajuk berkaitan dengan satu doa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, iaitu empat perkara yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala supaya menjauhi dalam kehidupan, dalam kehidupan dia ataupun kehidupan kita semualah, tuan-tuan semua. Antara perkara bahaya dalam kehidupan manusia ni, sehingga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam apa dia ni sebut ataupun doa, ajar doa kepada kita supaya kita minta perlindungan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Di mana tuan-tuan semua, doa yang insya-Allah yang saya akan baca lepas ni, insya-Allah kemudian kita akan tengok satu persatu kandungan dia ataupun apa yang kita boleh tengok secara dekat kandungan doa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebelum tu saya nak sebut sikit tentang kepentingan ataupun dia panggil apa dia ni, sejauh mana kepentingan ataupun kita digalakkan supaya berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang pertama sekali, tuan-tuan semua, doa ni adalah satu perasaan kita rasa kita dekat dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab tu orang berdoa ni dia akan rasa dia dekat, dia perlu kepada bimbingan, dia perlu kepada pertolongan, dia perlu kepada tunjuk ajar daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang kedua, tuan-tuan semua, doa ni kalau kena cara, insya-Allah akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itulah kita dalam hidup kita ni, walaupun kita berusaha macam mana sekalipun, kita kena ingat apa dia, kita tak lepas daripada kita merayu ataupun menajak kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan kita yakin bahawa doa yang kita terima sebenarnya yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan disebut oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kita yakin dia adalah apa ni, satu benda yang akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga pula, tuan-tuan semua, doa ni adalah semulia-mulia ibadat. Kita nak tengok dia segi di segi apa dia ni ranking, apa dia nilai ibadat kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dikatakan apa dia yang berdoa adalah sebaik-baik ibadat kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dalam satu riwayat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sabda, "Laisa syai'un akrama 'ala Allah min ad-du'a." Tidak ada satu perkara yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala
apa dia lebih dari daripada doa. Kemudian lagi tuan-tuan semua, doa ni antara perkara yang digalak oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita perhati pada hadis-hadis Nabi, Nabi minta supaya kita perbanyakkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah tuan-tuan semua sebahagian daripada apa yang dibincang oleh ulama, kepentingan apa dia kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang kita akan baca hari ini ialah daripada Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqul Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha, rawah Muslim. Satu hadis tuan-tuan semua yang dikongsi oleh satu orang sahabat, nama dia Zaid bin Arqam radhiyallahu ta'ala anhu, di mana dia dikenali sebagai Abu Umar. Dia kalau tengok dari segi apa dia ni, dia adalah daripada satu kabilah Khazraji apa yang berada di kota Madinah Munawwarah. Di mana tuan-tuan semua, kalau kita perhati kepada sejarah dia ni, dikatakan dia daripada awal lagi semangat jihad dia kepada jihad untuk pertahankan agama Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi Nabi sallallahu alaihi wasallam sentiasa terhib bagi semangat kepada para sahabat supaya berjihad. Maka dia pikat kecil apa daripada dewasa lagi tu ataupun pikat sebelum akhir balik lagi, dia berhasrat untuk bersama-sama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Tapi itulah teman yang kita selalu dengar, apabila tak siapa umur tidak akan dibenarkanlah. Dan tuan-tuan selepas daripada dia dewasa pun semua dikatakan dia pernah ikut perang bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak-banyak peperangan yang berlaku itu dikatakan adalah 17 kali apa dia berjuang, dia berjihad bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan akhir sekali tuan-tuan semua, dia meninggal pada tahun 65 Hijrah, iaitu pada masa pemerintahan Bani Umayyah. Itulah secara ringkas apa dia ni perawi hadis yang kongsi hadis kita pada malam ni, pada pagi ni. Tentu semua kata dia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan yaqul. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biasanya kan yaqul, maknanya sentiasa doa dengan doa ni. Dan kita harap insya-Allah semoga doa ni antara doa yang kita cuba hafal dan kita bacalah, sebab penting sangat empat perkara yang diminta perlindungan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di mana doa dia bunyi tatwasan, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'. Yang pertama sekali ialah, ya Allah, aku minta berlindung dengan engkau daripada ilmu yang tidak beri manfaat. Yang kedua ialah, wa min qalbin la yakhsha. Minta perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala daripada hati yang tidak khusyuk. Yang ketiga pula ialah, wa min nafsin la tashba', daripada nafsu yang tidak kenyang-kenyang. Yang keempat pula ialah, wa min da'watin la yustajabu laha, daripada doa yang tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini tuan-tuan semua empat perkara yang Nabi sallallahu alaihi wasallam apa dia ni berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala minta perlindungan. Insya-Allah kita cuba tengok satu persatu tuan-tuan semua apa dia ni, apa yang dikatakan, apa yang sebab apa sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam minta sangat perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala daripada perkara ni. Nabi tetap semua tak terlibat dengan benda-benda gini. Nabi dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi doa ni adalah doa yang Nabi cuba nak kongsi supaya umat dia sentiasa berdoa kepada Allah taala supaya empat perkara ni tidak terjebak ataupun tidak berlaku dalam kehidupan seorang muslim. Yang pertama sekali tuan-tuan semua ialah apa dia? Boleh ingat lalu malam pagi ni dah, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Yang pertama sekali ialah tuan-tuan semua, Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa, Nabi kata Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Ya Allah, aku minta berlindung daripada engkau daripada ilmu yang tidak beri manfaat. Muslim orang Islam tuan-tuan semua, dia tak minta dengan orang lain. Orang lain tidak beri manfaat, tidak beri gapo semualah. Kan? Tapi yang beri manfaat adalah Allah Subhanahu wa taala. Nak minta perlindungan, kalau nak minta gapo semua adalah yang punya authority atau yang punya kuasa untuk beri pada kita adalah Allah Subhanahu wa taala. Nah, sebab itulah kita doa kepada Allah Subhanahu wa taala, antara yang disebut dalam hadis ni adalah berlindung daripada ilmu yang tidak beri manfaat.
Gapo dia tuan-tuan semua ilmu yang tidak beri manfaat ni? Ya, kadang-kadang Allah Ta'ala bagi satu orang tu ilmu tapi tidak beri manfaat dalam kehidupan dia. Ya. Antara tuan-tuan semua, antara apa dia ni, ciri-ciri ilmu yang tidak beri manfaat ni, katanya ulama ialah la yanfa' li sahibihi wa la li ghairihi la fid dunya wa la fil akhirah. Yang pertama sekali ialah ilmu yang tidak beri manfaat ni, ahli ilmu yang tidak beri manfaat kepada dia, kepada orang doa dan kepada apa, kepada dia orang ada ilmu, kepada orang lain dalam kehidupan dunia dan akhirat. Dan kata lain, ilmu tak boleh nak bimbing dia, ilmu tak boleh nak bina dia ke arah mendapat redha Allah Subhanahu wa taala, ke arah membina kehidupan yang memang kehidupan yang gapo tentu semua, kehidupan yang boleh apa dia ni, kehidupan yang boleh beri kebaikan kepada dia. Yang kedua pula ialah ilmu yang tidak bermanfaat ni ialah ilmu yang tidak disertai dengan takwa. Dia dapat ilmu tapi tak boleh bina manusia. Kan, ilmu banyak kadang-kadang. Kalau bercakap bab ilmu ni tak semestinya apa dia ni kata ilmu agama, bukan kadang-kadang ada setengah orang tu mengaji agama. Dak mengaji siapa PhD apa gapo semua tapi tidak bermanfaat. Tentu kalau kita perhati dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala sebut apa dia satu peribadi yang berlaku pada Bani Israel. Allah Taala bagi ilmu banyak ke dia. Kan? Tetapi tuan-tuan semua, ilmu tidak guna untuk dia. Peringkat awal masya-Allah nampak okey, tapi akhir sekali tuan-tuan semua, ilmu tidak beri manfaat kepada dia. Dalam Quran Allah Subhanahu wa taala sebut ialah antara sebab yang menyebabkan dia ni jadi masalah kerana kecenderungan kepada dunia. Kemudian dia terikat dengan nafsu dia. Ilmu telah bagi ke dia tapi tak boleh nak mengalahkan apa ini, tarikkan dunia. Kemudian tak boleh nak kalahkan, tarikkan nafsu dia. Akhir sekali Tuhan sebut kepada kama salil kalb in tahmil alaihi yalhas au tatruku yalhas. Allah Subhanahu wa taala banding orang ni, tuan-tuan semua, ilmu banyak ni macam anjing yang sentiasa jelas sokmu. Tak cukup sokmu. Ini satu perumpamaan yang begitu dahsyat kepada orang yang diberi ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala tapi tidak guna, tak boleh nak bina takwa, tak boleh nak bina kebaikan kepada kehidupan dia. Oh, ini paling kita bimbang sekali tuan-tuan semua. Okey. Nah, itulah maknanya kita nak pertama sekali kita nak tahu ilmu yang tak manfaat, ilmu yang tidak membina takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, yang ketiga pula tuan-tuan semua, di antara pencemar ilmu yang tidak beri manfaat ni ialah ilmu yang tak boleh diamal oleh orang yang ngaji. Kan, dia ngaji tapi tak boleh beramal dengan ilmu tersebut, apatah lagi nak ajar orang lain. Ngaji masya-Allah, ngaji satu sen juga, tapi kita tengok budaya hidup dia tak menggambarkan dia adalah orang yang diberi ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala. Sejak tabi'a ilmu ni tuan-tuan semua, kita tahu orang ngaji ni, orang ada berilmu ni, kita boleh tengok di segi peribadi dia. Sebab tu para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum terkenal dengan apa? Jailul Quran yamshi fil ard. Sahabat ni tuan-tuan semua, di antara peribadi yang digambarkan sebagai Al-Quran berjalan di muka bumi, itu satu gambaran bagaimana budaya Quran diamal dalam kehidupan para sahabat radhiyallahu ta'ala. Sebab tu tuan-tuan semua, apabila kita tengok sahabat ni, kan, apabila disebut generasi Quran, maknanya kita boleh tengok maknanya terjemah Quran melalui peribadi sahabat radhiyallahu taala, bukan dalam Quran, bukan dalam ceramah-ceramah dak ramai boleh ceramah tentang Quran, tafsir ke apa semua, kan, tapi kehidupan Quran, terjemahan Quran dalam bentuk amali tak berlaku dalam kehidupan manusia. Nah, sebab itulah sahabat-sahabat tertua semua, di antara kehebatan dia adalah dia boleh bina apa dia amalan ilmu Quran dalam kehidupan dia. Kemudian antara ilmu yang tidak beri manfaat katanya ulama ialah la yusahimu fi tahsini akhlaqi sahbihi wa aqwalihi wa af'alihi. Ilmu yang tidak beri manfaat adalah ilmu yang tidak membantu dia untuk perbaiki akhlak dia. Kan? Okay. Perkataan dia atau perbuatan dia. Kan? Okay. Sebab kalau benar-benar orang yang berilmu ni akan bina akhlak ke bagaimana? Dengan ilmu dia, dengan dia ngaji ke apa semua tu, kita akan tengok satu perubahan yang berlaku. Lepas tu tuan-tuan semua, kalau kita perhati kepada generasi sahabat, saya nak sebut macam mana generasi awal dulu. Sahabat ni apabila dididik di apa, di satu rumah dikenali sebagai Darul Arqam. Nabi dulu apabila sahabat-sahabat masuk Islam, Nabi tak biar macam tu. Nabi didik dia orang. Okay? Didik dia orang di satu tempat, satu kawasan yang di luar kawasan Mekah dikenali sebagai Darul Arqam.
Betulah apabila berlaku pendidikan, berlakunya penterbihan ilmu dan sebagainya, tengok masuk itulah orang lain, kemudian tubik itu orang lain. Maksudnya budaya amal ataupun perangai-perangai ilmu yang dia belajar itu dapat dilihat oleh peribadi-peribadi tadi. Kalau sebelum dia masuk Islam, sebelum dia mengaji dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, satu peribadi lain boleh dapat ilmu, dapat penterbihan daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, akhlak dia mula berubah, tindak tanduk dia berubah. Itulah tuan-tuan semua di antara pencemar yang disebut oleh ulama. Okay, kita nak tahu ilmu tu apa dia yang tidak beri manfaat, begitulah. Tapi sebaliknya kalau ilmu beri manfaat ialah ilmu yang boleh membina satu apa di peribadi manusia. Di sana ada ulama dia bicara tentang yu'raful ilmu an-nafi'. Kita nak kenal ada dua tanda kita nak kenal ilmu tu benar-benar beri manfaat kita. Okay. Kalau kita mengaji, kita tuan-tuan semua, di sana ada dua pencemar kita panggil ataupun dua alamat kita nak kenal ilmu yang kita peroleh itu adalah ilmu yang manfaat. Dan kita berdoa sama pada Tuhan, okay? Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. Ya Allah, aku minta kepada engkau daripada ilmu yang beri manfaat. Maka tuan-tuan semua, ulama dia bicara, kita nak kenal ilmu yang beri manfaat ini, kita boleh kenal melalui dua bukti ataupun dua cara. Yang pertama sekali kata dia, ta'zimullahi wa ijlaluhu wa khasyiatuhu wa husnu tawakkul alaihi wa raja' biqadaihi wa sabru ala balaihi. Pencemaian yang pertama ni, ilmu yang fa'a ialah ilmu yang kita dapat mengagungkan Allah SWT. Kita belajar agama semua, tertua semua, kita rasa sampai satu peringkat, kita rasa inilah kehebatan Allah SWT. Sebab tu kadang-kadang perasaan masuk kehebatan Tuhan ni bukan mengajar agama saja. Sebab tu dalam Quran Allah Taala sebut kepada dia ni, innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Orang takut pada Allah Taala ialah terdiri daripada ulama. Sebelum daripada ayat ini Tuhan cerita tentang kejadian-kejadian ni. Maknanya orang yang mengaji, tuan-tuan semua, walaupun mengaji ilmu sains, walaupun mengaji ilmu, tapi kalau boleh bina dia takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, itulah ilmu yang beri manfaat pada dia. Betapa ramai tuan-tuan semua orang ngaji sains. Orang ngaji doktor kadang-kadang dia rasa dah apabila dia berdepan dengan benda-benda dia buat kaji apa semua, akhir sekali dia rasa dia akan nampak kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala melalui penciptaan, sama ada penciptaan dalam diri manusia ataupun persekitar dan sebagainya. Sebab itulah ayat tadi dalam surah Fatih saya baca tadi, dia bermula dengan apa dia ni, wa minal jibali judad. Banyak ayat dia bercerita tentang apa dia, kejadian-kejadian Tuhan yang berada di sekitar manusia. Kemudian Tuhan sebut lepas tu, Tuhan kata apa dia ni, innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Sesungguhnya orang takut pada Allah Taala adalah terdiri pada ulama. Tak kira tuan-tuan semua kalau dia ngaji ke apa pun, kalau bina takwa, bina keyakinan dia kepada keagungan Allah Subhanahu Wa Taala, itu adalah ilmu yang beri manfaat. Kemudian antara tanda ilmu fa'at ialah wa khasyatuhu, takut pada Tuhan. Yang menyebabkan dia takut, menyebabkan dia gentar, dia rasa apa dia ni, dia rasa apa dia ni bimbang, takut Tuhan musabah diri dan sebagainya. Kemudian berikut pula ialah at-tawakkul alaihi, ialah kita tawakkal Tuhan. Bila dia dapat ilmu tertua semua, dia faham makna yang maha berkuasa, yang beri manfaat, yang boleh beri faedah pada dia adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu dalam perjalanan hidup dia, dia tokah hidup dia, orang Melayu mengatakan tokah lah, tawakal tokah. Dia tokah hidup dia adalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu cuba tengok dalam kehidupan dia, setiap kali dia keluar rumah, dia sebut kepada dia, bismillah tawakal tu ala Allah. Sikit-sikit dia sandar apa dia perbuatan dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sebab yakin bahawasanya yang kuasa, yang maha hebat, yang maha memberi segala-galanya adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian warraja' biqadaihi, apa dia ni, dia bahasa apa dia, dia ada apa dia, apa dia, dia bukan rajak apa ni, dia panggil apa, dia terima segala ketetapan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Gapo yang berlaku dalam kehidupan dia, kan, itu semua dia rasa itu adalah satu ketetapan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan akhir sekali ialah wasabru ala balaihi, dia sanggup menerima sabar menghadapi bala-bala Allah Taala. Ini tuan-tuan semua satu daripada apa ni, pencemar kita nak kenal orang itu apa dia ni, ilmu dia diberi oleh Allah Ta'ala adalah ilmu yang bermanfaat. Dalil yang kedua tuan-tuan semua, dalil yang kedua ialah dipanggil ittiba'u ma yuhibbuhullah wa yardahu. Antara pencemar apa dia ni, orang yang diberi oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala ilmu yang bermanfaat ni adalah dia boleh ikut segala perintah Allah Ta'ala dan perintah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Kalau duduk menetai Allah menetai Rasul, walaupun ngaji PhD ke 10 PhD ke, bagi selera ini adalah ilmu yang tidak diberi manfaat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya tetua semua dari segi sikap dia apa yang kurang saya sebut, sikap dia memang dia sentiasa duk ita-ita nak ikut apa yang diperintah, nak ikut apa yang disarankan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itulah tuan-tuan semua di antara dia panggil apa tanda-tanda apa dia ni ilmu yang beri manfaat. Maknanya kalau kita boleh pecemel lah, saya boleh tengok boleh nilai diri saya dan tuan-tuan boleh tengok nilai diri masing-masing. Boleh kita belajar boleh sampai situ ke tak? Di situ kepada ilmu kita. Maka kalau di situ maka insya-Allah ini adalah termasuk dalam ilmu yang dipanggil ilmun nafi'un, ilmu yang beri manfaat kepada manusia. Kalau tidak jadi masalah lah tuan-tuan semacam saya buat cerita tadi lah. Cita Allah Ta'ala bandingkan orang yang diberi ilmu tapi ilmu tak boleh nak bina kehidupan dia. Ya, sanggup apa dia ni, apa dia terpengaruh dengan dunia, kemudian apa dia terpengaruh dengan kebenaran, akhir sekali jadi menguja nafsu dan sebagainya. Satu apa dia perumpamaan yang begitu dahsyat yang saya sebut tadi lah tuan-tuan semua ialah orang yang kita kata kemasalil kalb, anjing tak ada lah binatang orang tak berapa minat ke mana kan. Itulah perbandingan orang-orang yang diberi ilmu kemudian dia tidak apa dia ilmu dia tak jadi dalam bina kehidupan dia. Oleh azbillah kita minta perlindungan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang tertua semua yang pertama yang kita baca ialah kita panggil apa? Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Maknanya pertama sekali kita minta Allah Subhanahu Wa Taala apa dia selamat di kita daripada ilmu yang tidak beri manfaat. Kemudian tertua semua yang berikut pula ialah antara benda yang kita akan baca ialah apa dia kita panggil wa min qalbil la yakhsha. Antara benda yang Nabi sallallahu alaihi wasallam lindung ialah daripada hati yang tidak khusyuk. Gapo dia hati tak khusyuk ni? Hati yang kerah dan tidak mudah terkesan dengan tak kira mai Quran, mai gapo semua begitu jelah. Okey, ini kita paling bimbang sekali. Okey, hati yang tidak khusyuk ni maknanya hati kerah. Tak terkesan dengan nasihat ke, tak terkesan dengan panduan daripada Allah Subhanahu Wa Taala ke, tak terkesan dengan apa dengan ajaran Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kita panggil hati yang kerah. Patutlah tuan-tuan semua kalau kita perhatilah kepada apa dia ni orang dululah dalam hadis pun banyak sebut hati yang khusyuk ni, hati yang mudah terkesan dengan ajaran Allah Taala adalah hati yang paling mulia sebenarnya. Waktu di antara benda yang kita pernah saya pernah bincang sebelum ni ialah antara orang-orang yang dapat duduk di bawah naungan arasy pada hari kiamat ialah hati yang hidup satu orang itu. Kan apabila dia dengar perintah Allah, dia rasa dia apabila dia apa apabila dia rasa bersalah sebagainya menyebabkan dia ni menangis dan sebagainya. Ini adalah tanda-tanda apa dia ni hati-hati yang hidup, hati-hati tidak kerah. Dan satu riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut di antara senarai orang yang dapat duduk di bonongan arasy pada hari kiamat ialah wa rajulun dzakarallaha khalian fa fadat aynahu, laki-laki yang hidup apa yang ya apa yang ingat kepada Allah Taala akhir sekali dia menangis kerana takut dan terasa kehebatan Allah Subhanahu wa Taala. Ini semua tu semua adalah hasil daripada apa hati yang khusyuk kita panggil. Hatta semaya kita pun semayang yang paling berkualiti ke apa dia semayang berkualiti? Semayang berkualiti ni bukan orang miskin semayang. Ada orang bah, orang miskin paling hebat kalau banding orang kaya semayang. Orang kaya pula kata kaya hebat. Hanya tak mikir buat duit dah ke apa semua. Sebenarnya hebat orang semayang bukan orang duit, orang tak ada duit. Ya, Allah Ta'ala sebut apa dalam Quran? Qad aflahal mu'minuna alladhinahum fi salatihim khashi'un. Berjaya dalam semayang adalah hati, orang yang hati dia khusyuk kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itulah tuan-tuan semua kita doa semualah supaya apa dia ni hati-hati kita ni sentiasa apa dia ni rasa apa dia ni rasa khusyuk ataupun not supaya hati dia sentiasa hati kita sedar ataupun hati kita sentiasa mengati Allah Subhanahu Wa Taala. Semua tuan-tuan semua sebagai apa dia ni peringatan untuk kita bersamalah. Ulama apabila dia bicara tentang masalah ke hati ni gapo punca sebenarnya? Ya, kita nak tahu apa dia ni hati kita ni kerah ni kita tengok apa dia punca yang membuatkan hati manusia ni kerah hati kan. Apabila kita tahu punca ni maknanya kita boleh tahu kekurangan kita boleh cari penyelesaian ya, kalau ke mana kita nak beli ubat kedah kita tahu penyakit apa kita kalau ke mana kan. Orang nak kata tashkhis sudah kita kena cek apa penyakit kita dulu baru mudah kita cari ubat kalau ke mana. Kalau kita beli gitu tahu penyakit apa masalah juga tak.
Sebab itulah sebelum kita bincang masalah ubat apa dia ni, penyakit hati ni, penyakit hati ni, kita tengok apa dia punca-punca yang yang menyebabkan hati ni kerah. Yang pertama sekali tuan-tuan semua ni confirm lah, ialah kecenderungan kepada dunia. Sebab tu dalam Quran dan Nabi sendiri pun banyak bagi peringatan. Kalau kita baca dalam Quran banyak peringatan Allah Ta'ala tentang dunia ni. Sebab dunia ni barang-barang alik kita panggil. Barang lazat, barang sedap tengok dan barang alik. Kan? Sebab tu Allah Ta'ala apa dia sentiasa sebut sama kalau kita tu baca dalam surah Kahfi ke ataupun surah Hadid dan sebagainya. Allah Ta'ala sebut tentang apa dia ni hakikat dunia ni supaya kita boleh faham gapo sebenarnya dunia. Sebab dunia ni kalau tak kena cara dia akan perubah kita. Sebab itulah kalau kita perhati kepada sebab-sebab yang manusia tolak kebenaran ini kerana antaranya ialah kerana hubbud dunia. Antara penyakit adalah kerana cinta kepada dunia. Okey. Yang kedua pula tuan-tuan semua, di antara sebab yang kerah hati ni adalah dia panggil al-ghaflah lala. Hidup yang lala, hidup sama gitu, duduk apa panggil duduk apa panggil duduk beribu-ribu sama hati dengan perkara-perkara tidak molek. Ya, cuba tengok orang yang lala ni tak ingat dah hati dia gitulah. Tuan-tuan semua, banyak kali kalau sebut orang lala kan, ya, antara puncak hati kerah perkara semua. Cuma kita bincang hari ni ialah lala ni sebahagian daripada puncak pada hati yang kerah. Kemudian tuan-tuan semua berikut pula ialah sebab itulah bila sebut lala ni di antara ubat dia apa dia lala ni kita kena dengar, kita sekiranya mengajar ke apa semua. Sebab tu dalam Islam dia ada kena ngaji, kena dengar ke apa semua kan. Sebab ini antara benda besar yang boleh mengubati kelalaian manusia. Kita duduk rumah kita rasa hebat dah, rasa syok sorai. Kalau ke mana kan? Rasa kena hidup kita. Semua tak pergi semaya pun kena. Kalau ke mana? Tak ngaji pun kena. Tapi kalau kita pergi dengar orang mengajar, rasa banyak benda yang boleh benar. Sebab tu Islam untuk nak menyelesaikan masalah ghaflah ataupun masalah lala ni, antara kita kena gapura, kita kena dengar lah. Sebab itulah kita diminta supaya ngaji, baca Quran, gapura semua kan. Itu di antara benda yang boleh mengubati kelalaian yang ada pada manusia. Okay, sungguh tuan-tuan semua, kadang-kadang kalau orang tak dengar langsung, istilah ke orang Kelantan, kalau tak dengar begitu, kalau ke mana? Rasa seronok sama duduk kedai kopi lama pun tak apa, tu akhirnya buat pun tak apa, rasa kena dia kata. Tapi kalau pergi dengar mengajar, kadang-kadang satu kalimah yang masuk hati, kadang-kadang boleh berubah kehidupan kita. Nah, sebab itulah tuan-tuan semua, tak rugi bagi saya lah. Bagi saya, bagi kita semua, kalau kita mari ngaji, mari dengar tazkirah, tak sebimbang, dia tidak akan rugi kan. InsyaAllah dia adalah satu benda yang akan membina hati kita. Dia akan apa, dia akan menghilangkan kelalaian kita dalam membina kehidupan. Kemudian yang ketiga pula tuan-tuan semua, di antara sebab ke hati ialah kerana dia panggil musahabatu asdiqa isu, iaitu kawan dengan orang yang jahat. Ya, sebab tu dalam Islam dia kena pilih orang-orang molek. Kalau kawan dengan orang gigi panguaya pas kita berjadi kalau ke mana, mula-mula tak pergi lagi lama-lama tak apa sekali ya, lama dua kali ke sebagainya. Tapi kalau kita saing dengan orang masjid, orang duduk mengaji, kita rasa akan berlakunya perubahan. Nah, sebab itulah kita pernah cerita tuan-tuan semua sebelum ni dalam kisah berkaitan dengan apa dia ni, orang yang pernah bunuh orang 100 orang kan, dan cerita yang disebut dalam kitab Riyadhus Salihin. Ya, 100 orang bunuh orang, kemudian mari keinsafan. Kemudian tanya orang alim, boleh ke saya nak taubat? Ya, dia tanya tak lebah, tak lebah kata tak boleh. Dia bunuh tak lebah pula. Saya 99 ya. Muka tak lebah dia bukan ada ilmu kadang-kadang ke. Mana boleh 99 nak taubat? Bunuh seorang dia jadi 100. Dia tanya pula yang seorang lagi tak orang alim, mana orang alim sungguhlah, boleh ke saya nak taubat? Apa-apa tak boleh, boleh sangatlah. Cuma dia ajar satu cara tuan-tuan semua. Kata boleh bertaubat tapi makna kena tinggal sini. Sini memang sangat-sangat tak jadi hijau belakang ni. Sebab tu dia kata entolik ila ardi kada wa kada. Dia kata kepada lelaki, dia kata boleh kamu taubat tapi kamu kena tinggal tempat ni. Kerana pun kamu kena pergi tempat orang juh-juh ni beribadat dan duduk bersama-sama dia orang. Itu dah antara cadangan yang dicadang oleh orang alim kepada orang yang terlibat dengan bunuh orang 100 orang tadi. Maknanya kalau dia masa kekal hidup situ, tak, kalau masa kekal hidup situ boleh jadi 121 dan sebagainya akan berlaku macam itu. Sebab dia bina hidup dia ataupun dia bentuk hidup dia dengan kawan-kawan yang tidak molek. Sebab tu dalam hadis Nabi SAW Nabi kata al-mar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum ila man tukhalil. Nabi kata satu orang tu keagamaan dia bergantung kepada saing dia. Okay. Kalau saing dia tu comel akan berlakunya perubahan.
Sebab tu tentu semua kalau tengok budak-budak lah ni ngaji universiti, kalau orang terlibat dengan usrah, katakanlah saya pernah dengar kan, terlibat dengan usrah, terlibat kadang-kadang peribadi dia kalau banding orang lain dia berubah sikit. Sebab setiap minggu dia ada tazkirah, dia ada bicara, kalau banding orang semata-mata ngaji. Sebab orang terlibat dalam benda-benda itu orang baik tu. Orang terlibat dengan usrah ke apa semua ni adalah terdiri dari baik-baik. Setiap minggu kita akan baca Quran, setiap minggu kata muhasabah dia, akan sekali terbinanya akhlak-akhlak kita. Betullah Nabi kata al-mar'u ala dini khalili, satu orang itu makna keagamaan dia, makna ikut sayang dia. Maka oleh itu Nabi kata fal yanzur ila man yukha man tukhalil, tengoklah siapa yang kamu nak kawan kepada dia, kepada kamu. Itulah tuan-tuan semua, di antara benda yang kita kena tengoklah anak-anak kita ke apa semua kan. Orang tua dia selalu sebut, dia kata saing orang molek, dia sebut kita. Orang tua walaupun dia tak ngaji, dia faham saing ini adalah akan mempengaruhi ke apa dia, akan mempengaruhi satu-satu orang. Sebab tu sebelum dia pergi datang anak dia mengajar, dua kali dia sebut, kalau boleh cari dekat masjid, kalau ke mana dia sebut yang tinggal masjid tu, adik kata dia, ataupun kakak, ataupun apa dia ni, ataupun abang kata dia. Yang kedua saing orang molek. Sebab dua perkara ni tuan-tuan semua kan, masjid biasa kalau pergi masjid ni memang satu perkara kita dapat ialah kita kesayang orang molek. Orang masjid tak curi kalau mana kan. Maknanya banyak benda yang kita boleh tengok. Kemudian yang keempat pula antara sebab hati kerah ni tuan-tuan semua ialah dia panggil nisyanul maut, lupa mati. Kita ni kalau lupa mati kita rasa lambat lagi kalau ke mana kan. Sebab tu dalam Islam kita diajar gizairah orang mati, kita diajar kepada dia ni gizir hubur sebagainya. Sebab tu Nabi kata fazuruha fa innaha tudzakkiru lil akhirah. Kerana apa dia kita ziarah kubur ni boleh membina kita, ingat kita kepada hari akhirat. Nah kata dia boleh bina makna jiwa kita, boleh bina hati kita. Sungguh tak tuan semua, kalau orang ingat mati ni tak sebab buat bagi tak molek ke mana. Kehidup curi, kehidup gapo semua, makan rasuah gapo semua, ni tak rasa dia akan mati, dia rasa dia boleh tukar dunia, boleh jadi gitulah. Walaupun dari segi kita nampak macam, walaupun dari segi kata-kata dia tidak gitu, tapi kita nampak segi budaya hidup dia macam seolah-olah dia rasa dia tak mati, boleh jadi gitulah. Sebab itulah tuan-tuan semua, di antara benda yang boleh kerah hati ni adalah apa dia ni dengan sebab tak ingat ke mati, lupa ke mati. Dan akhir sekali tuan-tuan semua, di antara sebab yang menyebabkan hati kerah ni kerana dia merosakkan hati dia dengan perkara-perkara tak molek. Gapo dia, di antara benda yang boleh merosakkan hati dia ialah banyak cerita-cerita. Buat kerja dak cerita angin-angin lebih. Kan? Okay. Itu pun kadang-kadang boleh buat kepada apa hati kerah. Dak. Buat hati akan terbina apabila kita pupuk dan kita bina dia, bukan hanya sekadar angin-angin kita. Yang kedua pula tuan-tuan semua ialah banyak makan. Ya, Allah, jelas sungguh kadang-kadang kan. Bila kita banyak makan memang selendalah. Tak, kadang-kadang nak dengar nasihat pun ke power habis dah. Sebab apa dia ni, perut kita penuh dengan makanan dan sebagainya. Satu lagi ialah antara yang disebut oleh ulama ialah antara perkara yang boleh merosakkan hati adalah banyak tidur. Tidur ke mana sebab kita manusia, tapi terlebih. Kalau orang tua tidur 8 jam, 9 jam, kira budak lah, kira ke mana kan. Biar tu tidur budak lah, kira ke mana tak kan. Itu tuan-tuan semua di antara benda-benda yang apa dia ni yang boleh boleh menyebabkan hati kita kerah. Itulah yang Nabi doa sallallahu alaihi wasallam kata kepada Allahumma inni a'udzubika min qalbil la yakhsha. Minta daripada Allah Taala apa dia ni berlindung daripada hati yang tidak khusyuk, iaitu hati yang kerah. Itu mana kita bincang tadi lah. Okey. Mudahlah kita nak pecemeh hati kerah ni, maknanya macam saya sebab kita terkesan dengan ajaran Allah Subhanahu Wa Taala, mudah kita nak ikut gapo semua kan. Itu antara petanda kita panggil apa, hati yang khusyuk pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian yang ketiga yang Nabi minta ialah wa min nafsil la tashma', minta daripada Allah Taala beri perlindungan daripada nafsu yang tidak kenyang. Allah, nafsu manusia ni tentu bagai tak tua dia panggil. Tak. Umur 80 tapi nafsu ada. Super budak kecil kadang-kadang ada. Nafsu tak kenyang ni tuan-tuan semua ialah tomok dia. Tomok apa dia ni tak kenyang dalam kehidupan dia. Sekalipun diberi banyak mana pun tak kenyang. Kita cuba tengok wali azubillah kan. Tengok orang terlibat dengan risuah. Kadang-kadang risuah dia terlibat dengan bagi-bagi. Kadang-kadang dia, Tuhan bagi banyak dah duit ke dia kalau ke mana. Tuhan bagi banyak dah duit ke dia. Ya, tapi kerana apa dia ni, nafsu dia tak kenyang-kenyang tengok, sanggup maknanya langat tara dia panggil.
sanggup apa dia terlibat dengan barang-barang yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau ni banyak dah tuan-tuan masyarakat kita ni kadang-kadang. Kalau nafsu tak terkawal ni kadang-kadang minta ah saya kadang-kadang suka nak bin situ bin kadang-kadang tak terjaga pun kadang-kadang. Nak tunai apa dia ni nafsu yang tidak tinggi. Ataupun satu lagi nafsu dalam masa mengupuhkan harta kata. Tuhan bagi comel dah harta dia boleh hidup sangat adalah. Tapi apabila terlalu tak kenyal jiwa dia kadang-kadang terpaksa ambil hak orang lain. Itu mana yang berlaku pada hari inilah. Kadang-kadang apabila diberi amanah untuk jaga harta tiba-tiba dek dia dulu. Kalau ikut area maknanya dia ni kira kaya kalau banding kita kalau ke mana kan. Kita ni padan dengan apa dia ni. Tapi dia ni saya bagi lipah-lipah dulu. Gaji-gaji puluh-puluh ribu sebulan kadang-kadang. Tapi terlibat dengan barang-barang dia. Sebab apa tuan-tuan semua ini? Kerana nafsun la tashma' kerana diri-diri ataupun nafsu dia tidak apa, tidak kenyang-kenyang. Banyaklah tuan-tuan semua kita perhati kepada apa dia ni, kepada sejarah di Tuhan sebutlah Quran. Antara tiga peribadi tuan-tuan semua ialah peribadi tak kenyang dengan kuasa. Tuhan baik kuasa patutnya syukur pada Tuhan. Contohnya Fir'aun. Allah tak bagi kuasa ke dia. Kan? Sepatutnya dia rasa tak begitulah apabila kuasa tak kenyang-kenyang untuk nak guna kuasa untuk kejahatan dan sebagainya. Yang kedua ialah Qarun kata Tuhan bagi harta. Begitu juga. Kemudian orang lain banyak tuan-tuan semua dalam sejarah dari Quran Allah Ta'ala sebut antara peribadi-peribadi yang tak sepatut kita mencontohi kerana ialah antaranya kerana dia orang ini puja nafsu dia. Dia orang ini adalah mempertuhankan nafsu dia dan sebagainya. Nah, itulah tuan-tuan semua kita minta berlindunglah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tuan-tuan semua nafsu ini memang satu benda yang tidak tua lah. Ya, kita benar-benar cuba terkecek orang tua nak mati sekarang nak bini 4, 5, 4, 3, 4 kadang-kadang kan ya, nak cerita tua dah cuba tengok tua dalam masyarakat kita kadang-kadang umur tua 80 tahun masa kita terlibat dengan barang-barang tak molek ada sungguh tu kadang-kadang guru Quran tengok anak murid dia comel sikit kadang-kadang berlaku. Kita pernah dengar adalah ini semua tua semua adalah hasil daripada apa dia nafsullah tashba' hasil daripada apa dia nafsu yang tidak kenyang-kenyang. Itulah betullah Nabi sallallahu alaihi wasallam tak berlindung dan memang benar ni besar tuan-tuan semua. Kalau barang tak kenyang ni nafsu ni memang dia boleh jadi belaka. Tak boleh jadi belaka dia akan merosak kehidupan kita dan kehidupan kita bermasyarakat. Kemudian tuan-tuan semua yang berikut pula ialah yang terakhir sekali yang Nabi minta perlindungan ialah wa min da'watin la yustajabu laha iaitu daripada doa yang tak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Wah ni paling kita bimbang sekali. Ya, dalam hidup kita ni kita doa, kita rasa buat apa Tuhan tak terima doa aku. Kan? Ya. Tuan-tuan semua cuma ginilah saya nak sebut, dalam mana pun kalau doa ni kena kaedah dia, maka Allah Taala akan bagi lagu mana pun. Kita dah bincang sebelum ni, Allah Taala akan bagi doa lagu mana doa kita, Tuhan akan perkenankan doa kita apabila cukup-cukup syarat dia. Kan? Ya. Sama ada Allah Taala bagi selalu, kita minta Tuhan bagi selalu lepas ni ataupun Tuhan bagi pelewat sikit, boleh jadi akhir kemudian apa dia ni macam kita doa untuk anak kita kan dalam masa-masa kita tak beranak lagi anak kita tak ada anak kita doa dah rabbana apa dia ni hablana min azwajina kan masa tu kita baru nikah ke mana kan tengok-tengok susah-susah tengok Allah tak nak bagi kita tak, anak kita juh belaka dan sebagainya padahal masa tu dia tak ada anak tak ada apa lagi kan atau semua orang tak kahwin lagi pun doa tu kan tapi akhir sekali saya bagi ke mana kadang-kadang saya bagi akhirat dunia yang boleh jadi Tuhan rasa tak itu semua dalam pengetahuan Tuhan berlaku sebab sengah-sengah orang tak boleh bagi lebih dunia yang lebih-lebih tak dilupa boleh jadi Tuhan bagi akhirat dan sebagainya satu lagi bentuk yang Tuhan bagi doa kita diperkenankan adalah bentuk Tuhan ngelok bala ini di antara tiga perkara yang disebut Nabi lah kalau doa kita tepat apa dia cukup syarat-syarat dia confirm akan diterima dalam bentuk tiga bentuk yang saya sebut tadi cuma di sana tuan-tuan semua ada doa-doa yang apa dia ni yang Allah Ta'ala tak layak. Oh ni paling kita takut sekali yang Nabi berdoa dan doa ni wa min da'watin la yustajabu laha minta perlindungan daripada Allah Taala daripada apa daripada doa yang tidak diterima. Kalau kita tengok tuan-tuan semua dalam hadis Nabi ke ataupun dalam kenyataan ulama melalui kajian dia melalui apa dia ni kajian dari Al-Quran ataupun sunnah Nabi SAW di mana dia bersenarai beberapa perkara lah antara sebab kepada doa tak terima. Antaranya ialah apa dia ni sibuk dengan barang-barang maksiat. Tak, kita terlibat ada gelombang dengan maksiat. Kita tidak bertaubat kepada Allah Taala maka boleh jadi ini antara punca yang menyebabkan apa dia ni doa kita tidak terima oleh Allah Subhanahu Wa Taala.
ada sungguh-sungguh kan, dari masa wasiat tu, wasiat tu buat wasiat doa bila-bila kan, dia tu tu ada berlaku dalam kita nak tengok dalam filem-filem yang kadang-kadang kan, walaupun dalam bentuk lakonnya tapi ada jenis ni macam tu kan. Sebab itulah tuan-tuan semua, di antara benda yang ulama dia bicara dan hadis tersebut ialah kita ikhtiar supaya jauh daripada maksiat ini, supaya doa kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah ulama dia ajar bila kita berdoa ni, kalau boleh kita doa, kita mula dengan istighfar dulu. Istighfar banyak dulu supaya apa dia doa kita di Allah Taala buat, apa dia kesilapan kita Tuhan boleh hapus, kemudian kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini antara apa dia, sebab tu kita pernah dengar orang-orang tak lebah sebelum doa dia istighfar kadang-kadang, lepas tu dia berdoa kepada Allah Taala. Dia memang takut apa dia kesilapan dia ni tapi dia menjadikan ilmu dia ni doa dia tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua pula tuan-tuan semua, antara benda yang apa dia ni yang menjadi halangan daripada doa kita diterima ialah kita makan benda-benda yang diharamkan, terlibat pada makan benda-benda haram. Sebab tu orang Islam ni dalam bab makan kebab semua dia jaga sangat kan. Bab pemakanan yang haram ni tuan-tuan semua dia adalah penyekat dan penghijab kepada penerimaan doa daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu kita pernah dengar satu cerita di mana satu lelaki, ada hadis sebut ni, lelaki dalam perjalanan yang begitu jauh, dalam musafir ni biasa kalau doa tu saya terima. Dan hadis sebut apa, doa antara doa yang mustajab ialah da'watul musafir. Doa orang musafir adalah doa orang yang akan diterima oleh Allah Ta'ala. Satu lelaki tu semua ni, orang dalam perjalanan yang begitu jauh daripada pasir, dia akak tangan, cuma dia berdoa dari keadaan musafir lagi, akak tangan lagi, sebut nama Tuhan lagi. Tapi Nabi kata, wa mashrabuhu haramun wa ma'kaluhu haramun wa wudhiya bil haram fa anna yustajabulah, kama qala sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata dia orang yang laki-laki ni dia terlibat dengan barang yang haram, minuman dia haram, kemudian makanan pun haram, kemudian pakaian pun haram, kemudian dia bekalkan dengan makanan yang haram, maka Nabi kata fa anna yustajabulah, bagaimana doa dia akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mana tu semua penglibatan dengan perkara haram ni, makan minum ke apa semua, kadang-kadang ini antara punca besar lah. Kita kadang-kadang tak puas bagi-bagi gitunya, yang penting boleh makan, boleh mewah ke apa kan. Rupa-rupanya tu pemakanan haram adalah penyekat daripada doa kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Waktu Sayyidina Umar pernah kata, Sayyidina Umar kata, bil wara'i amma haramallah yaqbal lahu du'a wa tasbih. Sayyidina Umar kata, kata-kata Sayyidina Umar dia katakan, Sayyidina kata orang tu dia jaga daripada perkara yang haram, dia warak, dia panggil warak-warak ni, dia jaga, panggil jaga daripada perkara yang haram, yaqbalullahu lahu du'a wa tasbih, Allah Ta'ala akan terima doa dia, dan tasbih dia gapo juga akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini tuan-tuan semua melalui apa dia, ini di antara benda yang Sayyidina Umar dia faham daripada Quran, dia faham daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia buat satu kaedah, kata dia, siapa-siapa yang warak daripada perkara yang menahan diri daripada perkara yang diharamkan oleh Allah Ta'ala, yaqbalullahu lahu du'a wa tasbih, di mana doa dia akan diterima dan tasbih juga dia akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kemudian yang keempat pula tuan-tuan semua, yang ketiga dah, yang ketiga di antara doa yang tidak diterima ialah doa daripada hati yang lalai. Okey, sebab tu apabila kita berdoa, doa sungguhlah. Ingat kepada kita ni doa boleh-boleh seokok boleh-boleh kadang-kadang kapung kan, kadang-kadang dia ingat dia buat boleh-boleh kata amin gitu ya lah, dia tahu kau beri tak ada sini kali tempat-tempat lain ada bagi-bagi gitu tak. Sebab tu apa kita berdoa, kita bagi tumpuan sungguh lah, kita nak gapo, kita bimbing kata tak kata dia ni nak gapo, dia ni akak tangan berdoa takut dah kau satu kan. Sebab itulah tuan-tuan semua, kita kalau boleh kita faham doa kita yang kedua puluh, kita bagi tumpuan sungguh apa yang kita nak minta. Banyak masyarakat saya tengok kadang-kadang kan, tambah-tambah kalau majlis ngatik lah dah buku boleh jadi daging nak makan, boleh jadi gitu tak, kadang-kadang tak buah dia belakang akak tangan tak buah bila-bila hak sedih lagi dia sakok. itu masalah, boleh jadi tak ada lah, mungkin ada yang salah, tapi benar ni tak mustahil berlaku. Kadang-kadang saya pernah satu masa pergi hadir tempat satu tempat ngaji lain, tempat ngaji surah kecil ya. Sebab orang Melayu, kefahaman orang Melayu dalam surah tak apa yang sokok. Kefahaman Melayu lah. Saya tak kira surah tak surah, tak boleh belakang saya ni. Ada kefahaman. Dia masa ada ngaji kita tak kuning. Kemudian ada kopi, sore-sore kopi.
Seokok bila-bila okok daun. Ah kata boleh pergi. Kita pun ni ada. Saya pernah hadir masa cik-cik lah saya. Okey. Tak tahulah takut dia kata kalau tak isap okok ngatuk ke apa. Tak tahulah. Bagi saya ini satu maknanya apa dia menyekat daripada apa dia bagi tumpuan kadang-kadang. Okey. Saya rasa tak comel pun tak boleh nak ngisap okok bila-bila. Tak apa comel mana. Tok guru duduk depan. Tak malu kau tok guru kan. Tok guru mengajar kita bukan. Ya. Sebab itulah tuan-tuan semua dalam kaedah kita berdoa ni adalah apa dia ni kaedah kita apa dia ni apa ni supaya hati kita sentiasa terjaga. Kemudian satu lagi tuan-tuan semua antara benda yang menyebabkan doa kita terhalang kerana berlakunya perbalahan. Terutama adik-beradik. Sebab itulah tuan-tuan semua bolehlah jadi umat jiru dulu kan. Lah kita ngalah tak apa. Kita ngalah tak semestinya kita apa dia ni kita hina diri tidak. Kita ngalah kerana kita nak kebaikan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ada riwayat mengatakan dia doa yang tak diterima ialah al-akhawan mutasari'an, iaitu dua adik-beradik ataupun dua saudara yang apa yang balah. Sebab tu kalau boleh dalam kaum kita hidup kita ni jangan balah. Kecuali balah orang-orang wajah jahat itu isu lainlah. Tak jangan balah tu. Sebab tambah apa-apa lagi adik-beradik kan. Lah ni ramai balah ni. Ayah mak puak ada tak apa lagi bila ayah tak ada mak tak ada masalah harta dah duk buat duk balah harta tak kira lah pakai serban pakai piah kadang jadi juga kembali pula tak ada lah bila nafsu tak kini kan tak kira lah tak ingat kepada piah tak ingat kepada janguk dia akan jadi macam tu. Itulah tuan-tuan semua antara perkara-perkara yang dibincang oleh ulama antara benda yang apa dia ni yang menyebabkan doa kita tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah tuan-tuan semua sama-sama lah kita menghayati empat perkara yang diminta perlindungan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan saya juga boleh jadi saya rasa ada dengan kita dah ingat doa ni dah saya ulas sekali lagi ialah sebagai penghujung kepada kuliah kita pada pagi ini ialah Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba wa min da'watin la yustajabu laha. Itulah saya rasa untuk pagi ini tuan-tuan semua semoga kita dapat manfaat bersama. Dan sama-samalah kita mohon perlindungan daripada Allah Ta'ala berpak kara ni. Kalau kita tak faham lagi, tak ingat lagi, kita berdoa sedang masa Melayu dulu. Sambil-sambil kita usaha untuk kita ingat doa-doa yang kita bincang pada pagi ni. Masakat itulah yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kekurangan daripada kelemahan diri saya sendiri. Aku qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fa'na ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yanfa'una. Alhamdulillahi ala kulli halin wa na'udzu bika min hali ahlin nar. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa'. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha'. Wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhta'na. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.